Adik, sini. Ih, deh. Angkat dulu, kak kuat. Kok kak kuat? Belum buat cupu ibek tangan Lena. Kini masuk sa. Barek iki lo pancing ya. Saya tak kendini ini pancingnya. Deh pancing iki. Oh jadi ambil ibek tangan. Iki. Deh. Ya ambil. Ayo sambil. Duh. Ambil tuh. Kila pola ni. Oh, jadi ambil ambil tangan. Kila dah. Kila kak kuat ya. Adik duduk tingkle nak. Gila. Oh, jadi ambil ambil tangan. Adik, maaf. Apa-apa, lihat aja. Ayo ambil mbak tangan, sayang. Ini lah mbak serok. Serok. Ambil mbak serok. Dah. Ambil sama serok. Dah. Masukkan. Masukkan sini. Nah, duduk itu. Duduk. Jangan diupek. Diambil. Lagi. Lagi. Berdiri. Ndika nih, kila ikan nih. Kila ikan nih, kide. Ambil. Oke. Duh. Iya, boleh. Ambil. Ambil. Nah, iki lho nak, serok enak. Duh, ono lele ni iki lho. Ono lele ni. Awas. Ambil. Iki polai. Polai dimasuk. Iki polai ndo polai. Ambil. Dimasukkan lagi. Dan deh.